Hai Ampa, hari ni Cik Tia nak share menu diet masakan Sabah, ikan masak ompok. Ikan menu ni Cik Tia belajar dengan rumit Cik Tia masa dekat maktab dulu. Lepas tu ada terung, berlada dan nasi. Simple je menu diet hari ni, bento diet hari ni, menu kampung-kampung. So, jom tengok macam mana Cik Tia buat. Okay, hai Ampa, untuk buat masak ompok ni, dia memang guna banyak serai. Okay, kalau boleh lagi banyak lagi bagus. Maksudnya macam biasalah, bawang besar, bawang putih, bawang besar pun banyak juga dia guna. Okay, so kita potong potong biasa je bawang besar. Dia potong kasar-kasar sikit pun tak apa. Potong kasar-kasar sikit pun tak apa. And then bawang putih. Bawang putih pun potong je kasar-kasar, potong macam biasa. Cik Tia akan potong sampai habis. Okey, Cik Tia dah siap potong bawang. And sekarang serai. Serai dia dia bukan titik belakang tu tau, dia ketuk sampai hancur. Cik Tia tunjuk eh. Sorry, bising sikit. Okey, apa ni serai dia ketuk boleh jadi macam ni sampai dia hancur. Sampai boleh buka-buka macam tu. Nanti dia akan rasa serai tu lagi kuat. So, Cik Tia akan habiskan semua tu. Okay, Ampa. So, ni dia serai yang Cik Tia dah siap ketuk. Ketuk sampai dia boleh buka macam ni. Okay. Okay, cili potong biasa sahaja. Cili potong macam ni. Boleh je nak letak cili banyak sebenarnya. Tapi, sebab Cik Tia nak buat terung belada kejap lagi. So, Cik Tia tak letak cili banyak-banyak lah. Okay, cili dia potong panjang-panjang macam tu. Kalau ikutkan cili ni tumbuk sekali dengan serai pun boleh. Okay, simple je ni dia bahan-bahan dia. Lepas tu, Cik Tia masukkan sedikit apa ni? Kunyit dekat ikan. Walaupun tak goreng ikan tu, mesti masukkan kunyit eh. Okay, masukkan kunyit. Lepas tu kita gaul lah kejap lagi. Okay, so sekarang kita dah nak start masak. Simple je bahan-bahan dia. Okay, by the way, menu ni Cik Tia belajar dengan rumit Cik Tia. Orang Sabah masa dekat maktab dulu. Memang menu favourite kita orang lah. Tapi ni Cik Tia ubah sikit kepada versi diet lah. Versi yang lagi sihat. Cik Tia kurangkan minyak. Macam tu lah, kurangkan minyak je lah. Sebab kalau ikutkan video tu, minyak tu banyak sikit. Okay, so jom kita start masak. Okay, macam biasa kita panaskan kuali. And then masukkan minyak, olive oil. Jadi kalau ikut resepi dia memang minyak banyak lah. So kita bersih diet, kita kurangkan sikit lah minyak. Okay, basahkan kuali. Okay, so minyak dah panas, kita masukkan semua bahan-bahan tadi. Serai, apa ni, bawang, ini masukkan dia semua. Kalau korang nak lagi sihat, tak perlu letak minyak langsung. Tapi macam korang sedap lah sikit kan, lari terus resepi dia. Tapi dia cakap boleh je, mak dia tak letak minyak sebab mak dia guna duit kan. Tapi ni kita dah buat versi letak minyak jugalah, sebab nak rasa bawang ditumis tu. Sedap apa? Resepi sorry, resepi orang Sabah ni dia selalu guna serai. Okay, sedap rumpa resepi orang Sabah ni, dia selalu gunakan serai, bawang banyak. Sedap sebenarnya and bagus juga lah untuk kesihatan. Yes, dia orang suka buat menu rebus-rebus. Macam menu minyak macam ni ada juga, tapi selalunya macam ikan rebus macam tu. Okay, potong bahan-bahan tadi dah layu. Dia tak perlu sampai garing pun, sampai layu sahaja. Lepas tu kita masukkan ikan. Okay, ikan yang kita dah lumur dengan kunyit. Okay, so kita gaul sekejap ikan tu dengan bawang-bawang tadi. Okay, sekejap je gaul ikan tu biar dia bercampur dengan bawang tu. Lepas tu masukkan air asam jawa. Tak siap dah. Air asam jawa jangan letak banyak sangat eh. Dia kuah dia tak banyak sangat sebenarnya. Dia macam basah-basah macam tu je. Okay, dah nak siap dah ikan ompok kita.
kita letak air sikit lagi. Okay, so letak sedikit pati ayam. Kalau tak nak letak pun tak apa. Kalau tak nak letak jadi versi iklim lah. Kita letak sikit je pati ayam. Okay, and then kita boleh tutup dan tunggu ikan tu masak. Ikan ni kejap je, tak perlu masak lama-lama ikan ni. Kalau tak nanti dia keras, dia tak juicy. Okay. Sorry, tak nampak. Simple je menu ni, tapi sedap tau korang. Okay, so kita tutup sekejap, kita set 5 minit. Nanti dah nak siap, kita letak garam. Okay, so kita tutup dan tunggu ikan tu masak. Ikan pas, so cuti ha. Okay, buka untuk dia. Oh, sorry, berkabur sikit. Ya, dia bau dia wangi sangat tau. Dia bau manis-manis serai tu. Kalau ikan fresh pula lagi sedap. Okey, kita balik-balikkan ikan ni. Sekejap je masak ikan ni sebenarnya. Okey, kita dah boleh nak letak garam dah. Tenggelamkan yang mana belum tenggelam ni. Dia memang macam ni, kuah dia tak banyak. Okay? Kuah dia basah-basah macam tu je. Ini kita boleh masukkan. Sorry, tak nampak. Okey, ini kita boleh masukkan garam. Ah, ada garam. Okey. Masukkan sedikit garam ini. Okey, ya, jangan banyak sangat sebab tadi kita dah letak apa? Pati ayam tu. Okey, siap. Dan on top. Nah, kau cubalah buat. Sedap atau simple je, senang aja. Okay, siap. So kita tutup. Kita habiskan 5 minit tadi, tak habis-habis lagi. Kita set timing. Okay, so tutup balik and masak. Sementara tunggu, kita nak tunggu dia masak tu. Sayur ni cuti nak buat apa ni? Terung. Amu dah tak makan terung. So cuti nak buat terung berlada. So sementara tu kita bolehlah basuh energi dia terung kita. Okey, so untuk terung, kita guna terung ni lah, terung biasa. Banyak sikit lah sebab terung kita kena ada separuh kan dalam pinggan kita. Okey, so kita potong bulat-bulat macam ni, kecil-kecil. Nak makan senang. Dah dia kena buruk sikit. Kita buang lah yang buruk ni. Yang lain okey lagi. Buruk sikit ni. Okey. So potong kecil-kecil. Cik Teha guna sekejap banyak tu terung Cik Teha. Nanti bila kita goreng dia kecut je. Semua sekali 6 biji Cik Teha guna. So Cik Teha akan potong terung ni sampai habis. Okay, pasal ni dia terung terakhir Cik Teha. Cik Teha nak tunjuk teknik lagi senang untuk potong apa terung. Nampak tak kalau terung besar macam ni, kita potong 2. Potong 2 kan, pasal kita potong lagi 2. And then kita hiris nipis-nipis je. Sebab nanti tambah-tambah kalau terung dia dah tua sikit, nanti dia macam susah nak masak tau, dia liat lah. So kita potong nipis-nipis macam ni. Terung ni tua sikit ni, kena masak lama sikit. Kalau tak nanti dia tak betul-betul masak kan, nanti dia bau. Biar dia lembik sikit pun tak apa. Okay, so dah siap potong kita punya terung. Okay, yang beza terung terung belada versi diet ni, kalau tak versi diet, dah goreng dah kan. Goreng penuh minyak, bagi dia layu. Masak baru kita buat sambal lah. Tapi kalau versi diet, macam ni lah. So, bawang putih. Potong macam biasa. Okay, bawang besar potong macam biasa juga. Nah, ini kita potong nipis-nipis lah. Tak macam ikan ompok tadi. Okey. Ni untuk kita tumis dia. Okey, ni pula untuk topping dia. Untuk topping ni kita potong macam ni. Kalau tak kita potong 2 ikut macam ni. Sebenarnya lagi banyak bawang lagi sedap. Okey, ni untuk topping ni untuk yang last kali baru kita letak. So kita akan potong bawang ni sampai habis. Lepas tu kita akan tumis. Okay, so sekarang kita nak buat
terung pun lada kita. Masukkan minyak dalam 1-2 sudu macam tu. Tunggu kuali kita panas. Okey, sementara tu tunjuk kita guna apa ni? Sambal belacan ni. Sambal belacan yang lebih-lebih ni yang lama ni kan. So kita guna untuk buat terung lada kita. So korang kalau tak ada ni, korang boleh blend je cili hijau macam biasa. Ataupun korang boleh ikut resepi sambal sambal tanpa minyak suteha tu. Sambal rebus iklim tu. Korang boleh gunakan resepi tu. Okey, so sekarang kita tumis bawang kita. Ada lebih minyak, ada lebih sikit minyak. Kalau lagi kurang minyak lagi bagus. Okey, so bawang kita dah garing. Masukkan cili tadi. Cili kita tambah air sikit lah. Biar dia masak sekejap cili tu. Kalau tak, dia sikit kerut pula kan. Biar dia masak sekejap, biar dia kering sikit. Okey, yang nampak dia dah kering, dah mendidih tu, boleh terus masukkan sekejap dia kerut. Banyak air terung kita. So, kacau lah sampai terung ni lembut dan masak. Jadi kita tengok, kalau kena tambah air, kita tambah air, okey. Terung ni memang kena apa, kena masak betul-betul ni. Kalau tidak nanti dia bau terung, ada bau terung, terung tu tak masak, tak syok makan. Okay, so kita rasa kena tambah sikit air biar dia mendidih. Okay, so kita tambah air. Tambah air dalam 2 mangkuk kecil. Okay, tambah air dalam 2 mangkuk kecil ataupun 2 cawan. Okay, lepas tu kuatkan api. Kita biar terung ni betul-betul mendidih. Kalau tak nanti di bawah terung tak syok makan. Biar dia betul-betul lembek pun tak apa. Okay, so kita tunggu dia mendidih. Kita tunggu terung-terung kita ni lembek. Lama sikit lah nak masak ni. Dalam 10-15 minit macam tu. Okay, boleh tutup apa? Boleh tutup penutup dia supaya dia cepat masak. Okay, sementara tu cuteh nak letak sedikit lah kangkung. Pemanis tiruan yang sihat, pengganti gula. Okay, letak sikit je. Sebab cili kita pun sikit, dia tak ada pedas sangat nanti kan. Ini korang yang belum pernah tengok lah kangkung. So ni dia lah kangkung, dia 0 kalori, okay. Okay, so kita kacau-kacau sikit, lepas tu kita boleh tutup lah. Lama sikit biar dia betul-betul lembut. Nanti dia bau terung. Dia bau terung, dia tak syok makan. Okay, so kita tutup tudung. Bukan tutup api, tutup tudung dia. Okay, so tutup. Okay, buat yang tanya periuk Cik Uteha ni je nama dia eh. Uteha beli kat Shopee je, korang boleh search. Okay, apa? So jom kita tengok terung kita. Okay, dia dah masak dah tu. Okay, so bila dia dah masak kan, dia nak masak ni, dia dah lembek-lembek macam ni. Okay, so kita kena buka tudung biar dia betul-betul kering air dia tu. Kalau kita still tutup tudung periuk ni, tudung kali ni nanti dia lambat nak kering lah sebab uap dia masuk balik kan. Okay, so kita tunggu sampai dia betul-betul kering. Lambat sikit lah. Okay, poso disebabkan lambat sangat, tunggu dia kering. Sudah geram, so kita buang air tu. Okay, bila kita dah buang air tu. Tapi nak, kalau korang tak nak buang air macam tadi kan, kita dah silap sebenarnya. Sepatutnya tadi letak air dalam satu mangkuk kecil je, satu cawan je, sebab nanti air terung tak akan keluar. Tak terfikir pula. Okay, so kita masak sampai terung tu kering lah. Masak sampai terung tu kering, betul-betul garing. Itu sedap.
kan kalau rasa nampak tak dia dah kering, so boleh masukkan garam. Dia perasakan lah. Okay, so kita masukkan garam putih. Kalau korang letak pati ayam pun boleh, nak letak cukup rasa pun boleh, tapi kontrol lah garam tu jangan letak banyak sangat. Okay, so dah nak masak, kacau sampai garam tu larut. Dia macam hancur sikit tak apa. Okay, biar dia kering lagi. Lambat sikit lah sebab silap Suti hal letak air banyak sangat tadi. So nanti korang, kalau korang nak buat resepi ni, korang kurangkan sikit air tadi, okay? Tak satu cawan pun dah cukup. Bila kita tutup nanti air terung tak akan keluar. Okay, so last sekali kita letak bawang yang kita dah potong tadi untuk topping dia tu lah. Okay, so tu dia dah kering dah tu. Tunggu kejap je lagi. Bawang tu jangan letak lama sangat. Letak-letak, kacau-kacau sikit. Terus tutup api kejap lagi. Okey, dah siap kita punya terung goreng berlada. Siapa yang suka terung apa kena try resepi ni. So, kita nak rasa sikit. Kita nak rasa sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap nampak. Okey, dan bertutup api. So, kita nak masuk dalam bekas. Okay, apa? So, kita dah masukkan nasi. And then, sekarang kita nak masukkan ikan. Okay. So, masukkan kuah dia. Bawang-bawang serai-serai tu. Sedap kalau makan gaul dengan nasi. Tapi korang jangan terlajak nasi pula eh. Sebab itulah fungsinya. Sebab itulah fungsinya. Buat sayur banyak baru kita tak makan nasi banyak. Itulah function dia. Okay, ikan. Kejap eh, ikan 3 ekor lah sebab macam kecil kan. Okay, cuti nak tambah lagi seekor ikan. Untuk mana ni? Okay. Nah, putuslah kepala dia. Bolehlah tu. Okey, dan letak ikan, letak sikit kuah lagi lah. Sikit lagi kuah dia. Sedap ni kuah dia. Okey, and then kita letak kita punya terung. Terung cukup dah akan letak penuh-penuh dalam ni. Okey, dan siap apa? Thank you for watching. Okey, bantu cukup dah hari ni. Ada ikan ompok. Lepas tu ada terung goreng belada dan nasi. Menu kampung-kampung je tapi sedap. Okey, thank you for watching. Jumpa lagi.